cangkok, cangkok. Bos, cangkok, bos. Bos ya. Tiga. Dia dulu. Jangan terlampau serius, Pak. Kalau menjek senyum sedikit, Pak. Alay. Klip video, mana boleh muram-muram anu dah senyum kalau di klip video. Cuma senyum. Kami yo. Atur-atur. Oi, pari daun lo. Pari. Daun. Pari daun. Daun enggak? Pari. Pari korban daun. Iya, aku bacanya. Oh, sudah aku tadi. Jet. Pindah pot sini lagi.